Hello guys, what's up? Assalamualaikum, salam sejahtera semuanya. Apa kabar ya kawan-kawan, saudara, sahabat di luar sana? Semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dilimpahkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. So guys, macam mana keadaan kondisi sekarang di Malaysia ya? Sebab memang banyak sekali kan kita tengok-tengok berita ini yang banjir tuh sangat teruk. Bahkan yang selama ini kampung tuh tidak banjir, akhirnya banjir juga ya. Jadi ya kita semoga selalu bertabah dengan menghadapi dugaan semua ini. Dan ada juga mangsa-mangsa yang hanyut dan mangsa-mangsa banyak ditemukan ya. Semoga arwah diterima di sisinya, dan bagi kawan-kawan yang ditinggalkan semoga tabah dan bisa menghadapi ujian ini guys. Sebab Allah tidak akan memberikan ujian kepada umatnya jika umatnya itu tidak mampu. So ya guys, pasti kita boleh, pasti kita mampu, pasti kita bisa ya. Sebab ramai rakyat Malaysia yang berganding tangan membantu para saudara-saudara kita yang terkena musibah banjir ini guys. Dan di sini ada salah satu video yang perlu kita kongsikan sama-sama ya guys ya. Sebab ini tentang bantuan guys, tentang bantuan ya. So ya guys, ini ada channel daripada Nur Muhdi juga ini, sebab dia selalu update keadaan banjir sekarang ini ya. Dan ini tajuknya ialah viral pemuda sebab mangsa banjir memilih makanan bantuan semasa misi bantuan. So ya, ini sangat disayangkan sekali ya jika ini terjadi kepada para kita yang coba membantu, tapi yang kita bantu ini mencoba memilih makanan guys. Jadi sama-sama kita saksikan videonya ini seperti apa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Itulah kita nak pergi ke lokasi kejadian, nak tengok paras air tu macam mana. Dalam tu memang macam darurat lah guys. Awak tengok sedih lah. Sana panggil, sini panggil, sana panggil, sini panggil. Oh iyalah kan. Yang banyak tak dapat lost contact. Buat dia lost mati contact lampu dalam tu sebab dekat sana bekalan elektrik terputus. Bekalan elektrik terputus, lepas tu communication tak dapat dekat sana. So banyak, ada yang bapak dia cari anak dia. Kita orang bawa ke dalam tu cari anak dia. Dia pun dah risau, rumah dah tenggelam dah. Cari tak jumpa sebab rumah dah tenggelam. Lepas tu ada satu pakcik tu guys. Pakcik tu malam tadi awak dikabarkan ada seorang pakcik tu, dia ada kedai makan. Kedai makan dia berada di bawah, tingkat bawah sekali. Berada di tingkat bawah sekali. Lepas tu kedai makan tu tenggelam. Masa jiran-jiran dia nampak, jiran-jiran dia suruh tolong kalihkan motor. Tolong kalihkan motor. Lepas tu pakcik tu boleh kunci pintu. Dia pagar pintu kedai dia tu. Dia ada dekat dalam. Pakcik tu minor stroke. So kita orang pun risau lah pakcik tu, keadaan pakcik tu dekat dalam tu. Kita orang terpaksa datang situ, kita orang umpil. Tapi dia punya air, paras air memang tinggi lah. Tengok kalau ngeri lah kan. nak sampai ke apa ni, ke kipas lah. Kalau sampai kita kipas orang cari-cari dalam tu. tenggelam bau dia, Allah, ingatkan bau mayat ke apa kan. Kedai makan kan. Tapi tak boleh nak kesan lah dasar tu macam mana. Sebab betul. Air tenggelam, masih tenggelam lagi. Air kan barang pun banyak dalam tu, kita tak dapat lah nak dapat kesan. Kalau kita memang nak cari, tak tahulah dia berada di dasar air ke macam mana. Kita doakan banyak kepada pakcik yang OKU pula. Dia apa ni, minor stroke lah. Makanan melimpah-limpah, makanan bersepah-sepah. Makanan sampai banyak basi-basi, membazir. Makanan kami takkan bawa lah lepas ni. Sebab apa? Memilih makanan. Tak nak nasi lemak, nak nasi ayam. Oi, naik angin lah aku. Betul lah kan. Yang membantu makanan, ni tak nak nasi lemak. Kita orang duduk nak masuk tu, bawa barang-barang makanan, bekalan makanan. Dia orang boleh memilih kat dalam tu. Harusnya ni tak terjadi lah kan. Kat dalam tu. Lagi-lagi tambah warga asing. Dalam tu warga asing. Rasanya macam bukan dekat negara Malaysia lah. Macam dekat warga negara luar. Ya. Tak berbulu kau mah. Nasi lemak tak nak. Nasi ayam mana? Nasi ayam ada lauk sikit. Tak bersyukur lah maknanya. Dalam tu. Lepas tu makanan tu
kita orang biasalah naik boat kan, dalam banjir, basah-basah lah sikit kan. Plastik tu basah, tak maulah plastik basah. Makanan elok dalam tu. Yang penting kan dalam dia elok lagi Betul kan. Awak dalam tu rasa bukan menyumpah apa. Bukan orang kita lah, orang warga asing lah. Warga dalam asing. tu banyak gila warga asing. Yang bagus-bagus, yang memilih sangat lah. Kan ada beza kan. Yang bagus tu bagus. Ada yang memilih juga. Atas tu malas nak turun. Daripada tingkat 5 tu nak turun ke bawah untuk kita orang bagi. Dia orang suruh kita orang naik atas pula. Allah, mana boleh gitu kan. Aja bajang betul kau mah. Tak bersyukur lah. Kita orang nak masuk tu pun dah lah jauh kat dalam tu. Faham. Brother ni pun dah rasa bang, naik atas bang, bagi makanan. Kau ingat aku nak suapkan korang ke kat atas? Betul tu bang. Kita tak dapat nak berhubung kat dalam tu, tak dapat nak ni sebab kita line bekalan terputus, elektrik apa semua, telekomunikasi semua telah dipotong apa semua. So bila telah dipotong, keadaan dia dekat dalam tu huru-hara lah kan. Dia lost contact, ada yang cari anak dia tak jumpa, ada yang cari mak ayahnya tak jumpa. Kita orang terpaksa kompel buka-buka. So kita sama doa-doa yang baik-baik ya guys. Iyalah betul lah. Sama-sama doa. Kita sama doa-doa yang baik-baik untuk kita permudahkan segala urusan. Okay guys, itu saja video daripada abang ni ya. Abang ni rasa dia tak puas hati ya, sebab itulah warga asing. Tapi abang ni pun cakap tadi kan, ada yang baik, yang baik-baik tu baik lah. Yang memilih tu memilih. Jadi bukan semua warga asing ni jahat, bukan ya. Di mana-mana itu pasti ada yang baik, ada yang jahat. Tak kira di Malaysia ataupun Indonesia, di Bangladesh, di mana pun sama juga guys. Sebab agama ini sebenarnya mengajarkan kebaikan. Itu tergantung individunya. Tapi itu sangat melampau lah jika kita bagi bantuan dari atas pun tak nak turun nak ambil, padahal dia nak ambil je kan. Dan kita ni nak masuk pun betapa payahnya, suruh naik pula. Lepas tu dibagi nasi lemak tak nak, minta nasi ayam pula. Sebab kita kan bantuan itu banyak. Jadi kita terus agihkan gitulah. Kita pun tak memilih kan, kita agihkan gitu. Tapi itulah manusia guys. Apapun respect lah dengan abang ni. Dia sampai macam letih kan, muka dia letih. Sebab mungkin dia malam pusing-pusing keliling untuk membantu. Jadi tabik respect lah dengan abang-abang yang sudi membantu dengan setulus hati ini guys. Jadi ya, untuk para saudara-saudara yang memang lagi kesusahan itu tak payahlah nak memilih apa benda kan. Harusnya bersyukurlah ada orang datang membantu, itu pun dah rasa syukur sangat kan. Ini kalau di Jepun guys, kita ingat di Jepun kan, itu ada satu budak itu waktu tsunami itu pun dia bagi roti, ada berapa biji roti gitu tak ingat. Lepas tu dia kembalikan balik, dia kata cukuplah untuk aku makan yang ini, yang lebihnya bagi orang lain. Nah itulah patutnya kita contoh guys. Alright guys, di sini ada satu video lagi ya yang cukup menarik juga untuk kita share. Ini berada ambil oven di Maidin jadi viral. Sama-sama kita play videonya ya. Wow, kalau terdesak lapar ambillah makanan. Ini oven pun nak ambil. Nak bakar kuih ke masa banjir, masa elektrik tak ada. Janganlah melampau sangat mengambil kesempatan di saat kesempitan. Ya betul. Oh budak ni. Wah ini dia guys, baju Batman ni ya. Ini Maidin dipecah balik ni. Ini Maidin Taman Sri Muda. Yang dipecah hari itu ke Maidin lain ya. Wah ini sangat melampau lah. Dia ambil barang yang tidak keperluan, menyokong perbuatan mencuri tersebut. Okey, namun ini yang punya Maidin dalam guys, keadaan darurat, mungkin mereka tiada pilihan dan terpaksa melakukan perbuatan tersebut demi kelangsungan hidup. Dengan seikhlas hati, ya Allah, baiknya saya menghalalkan Tuhan mereka yang melakukan perbuatan tersebut dengan niat meneruskan kelangsungan hidup akibat bantuan yang tiba lambat dan bukan dengan niat yang sebaliknya. Bersama kita memanjatkan doa kepada Allah agar mereka semua terselamat dan bencana banjir serta pandemik ini sedia pulih seperti biasa. Terima kasih. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, mulianya hati yang punya Maidin ni ya.
CEO daripada Maidin, Datuk Wira Dr. Haji Amir Ali Maidin. Ya Allah, mulianya, sangat mulia ya hati beliau di saat seperti ini. Mungkin kerugian beliau itu lebih besar ya, berjuta-juta ringgit ya, sebab kedai-kedai banyak yang tenggelam. Dan itulah guys, jangan mengambil kesempatan di saat kesempitan seperti ini ya. Sebab kalau time-time banjir macam tu, ada yang ambil microwave, ada yang ambil mesin-mesin. Sebab di Maidin, dalam Maidin ni kan banyak juga benda-benda elektronik ya, seperti kipas dan lain sebagainya. Itu memang banyak gila ya, sebab dia memang kedai serbaneka. Patutnya kita ambil biskut ke keperluan hidup lah, kelangsungan hidup patutnya ya, tidak seperti ini. Jadi ini sangat disayangkan sekali ya. Walaupun tuan yang punya Maidin ini sudah mengikhlaskan dengan sepenuh hati ya, ini sangat luar biasa ketulusan bantuan beliau ini ya. Walaupun memang beliau ini sudah rugi berjuta-juta ringgit, tapi dia juga membantu juga guys. Wow, luar biasa ya kebaikan-kebaikan orang Malaysia nih, saya tapi respect. Kadang kan pemerintah ini melarang orang lain masuk di kawasan tersebut sebab takutnya terjadi kes-kes seperti ini kan. Sudahlah di dalam sana huru-hara, keadaan pun mencekam kan. Tapi ada yang segelintir orang ini memanfaatkan kesempatan seperti ini guys. Jadi jangan sampailah kita berbuat macam tu ya, saudara-saudara, kawan-kawan semuanya. Sebab benda-benda yang buruk ini akan terdampak pada kita sendiri, sebab nanti di akhirat akan dipertanggungjawabkan guys. So ya, mungkin sekian dulu ya untuk video kali ini. Jadi kita pasti boleh, kita pasti bisa, kita pasti menang melawan bencana ini guys. Dan semoga para saudara kita yang mengalami bencana ini selalu diberikan kesabaran, ketabahan, keikhlasan dengan menghadapi semua ini guys. Pasti dibalik semua ini ada hikmahnya. Jadi sama-sama kita doakan para saudara kita tetap bersabar, kuat menghadapi semuanya. Amin amin ya robbal alamin. See you in the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.